Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada para panel hakim. Kami dari STK QMAT telah menyertai pertandingan inovasi dalam kategori kajian tindakan rendah kumpulan. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Wong Siap Ping iaitu sebagai ketua dan ahli kumpulan terdiri daripada Lee Seng Kiong, Yung Tin Chai dan Lung Yip Sia. Tajuk kajian didakan kami ialah keberkesanan penggunaan permainan dalam pengajaran dan pembelajaran simpulan bahasa Bahasa Cina untuk murid tahap 1. Mengapakah kami menjalankan kajian tindakan ini? Kerana kami dapati kebanyakan murid adalah terdiri daripada kaum bumi putera dan ada yang juga berasal daripada keluarga campuran. Murid-murid juga menghadapi masalah dalam bacaan atau sebutan yang kurang memuaskan, mengenal perkataan bahasa Cina dan menyiapkan latihan. Seterusnya, murid-murid juga telah didedahkan secara tidak langsung tentang simpulan bahasa melalui teks dalam buku teks KSSR. Ini kami telah membuat kajian tentang dokumen standard kurikulum pembelajaran. Di SKP ya, kami telah mengkaji di SKP tahap 1. Baik, refleksi pembelajaran dan pembelajaran yang lalu ialah murid-murid menghadapi masalah dalam penggunaan frasa dan juga simpulan bahasa iaitu berkaitan yang mengandungi 4 perkataan atau lebih. Murid-murid tidak dapat menguasai perkataan yang lebih daripada 4 atau yang lebih, terutamanya bahasa Cina sebab mereka daripada kumpulan bumi. Isu keprihatinan iaitu fokus kajian atau fokus kajian. Kami dapati terdapat 3 isu yang perlu ditangani dalam kajian tindakan ini iaitu murid-murid tidak dapat mengenal simpulan bahasa dengan mudah, daya ingatan yang sangat lemah dan juga berasa fobia untuk mempelajari perkataan bahasa Cina yang susah. Oleh itu, kami telah tetapkan objektif kajian. Objektif umum iaitu mengenal pasti keberkesanan penggunaan kaedah permainan dalam pengajaran dan pembelajaran tata bahasa, terutamanya simpulan bahasa bahasa Cina. Seterusnya ialah objektif khusus. Terdapat 4 objektif khusus iaitu memupuk minat murid-murid tahap 1 terhadap pembelajaran tata bahasa, terutamanya simpulan bahasa bahasa Cina. Menggalakkan murid-murid tahap 1 berinteraksi secara aktif dan positif dalam pembelajaran tata bahasa, terutamanya simpulan bahasa melalui kaedah permainan. Meningkatkan peratus tahap penguasaan murid iaitu tahap minimum 3. Murid-murid tahap 1 dalam penguasaan tata bahasa terutamanya simpulan bahasa. Menggalakkan pemikiran kreatif, kritis dan aktif. Iaitu yang ini adalah keempat-empat objektif khusus. Baik, kami juga telah tetapkan 4 soalan kajian. Soalan 1, apakah masalah yang dihadapi oleh murid-murid semasa menjawab soalan yang berkaitan dengan simpulan bahasa? 2, bagaimanakah teknik permainan menambah baik amalan saya dalam usaha membantu 4 orang murid tahap 1? Soalan
Apakah kesan teknik permainan terhadap 10 orang murid tahap 1? 4. Adakah teknik permainan ini dapat meningkatkan keyakinan dan minat murid dalam membina ayat gramatis dan penulisan karangan? Baik, kumpulan sasaran. Kumpulan sasaran ialah untuk murid tahap 1. Bilangan sasaran iaitu 10 orang. Umur ialah dalam lingkungan 7 hingga 9 tahun. Jantina iaitu 3 orang lelaki dan 7 orang murid perempuan. Masalah yang dihadapi ialah tidak dapat mengingati simpulan bahasa. Baik, pelaksanaan kajian kami. Tinjauan masalah, kami meninjau masalah melalui kaedah-kaedah ini, iaitu semakan buku latihan, pemerhatian, temu bual, soal selidik dan ujian prak. Selepas kaedah-kaedah yang dijalankan di atas, kami telah mendapati juga menjalankan aktiviti-aktiviti seperti ini sebelum kami menjalankan ujian POS. Aktiviti pertama ialah penggunaan teknik cerita. Sebelum teknik permainan diperkenalkan, kami akan menggunakan teknik cerita. Bercerita tentang simpulan bahasa melalui cerita. Baik, aktiviti kedua menggunakan gambar-gambar simpulan bahasa. Ada banyak simpulan bahasa dalam bahasa Cina yang dapat ditunjukkan melalui gambar-gambar. Baik, aktiviti tiga iaitu menggunakan jadual simpulan bahasa tahap 1. Kami telah membuat kajian tentang membuat kaji buku teks tahap 1 dan menyenaraikan semua simpulan bahasa yang terdapat dalam buku teks. Selepas aktiviti ini, kami akan memperkenalkan teknik permainan. Selepas teknik permainan, kami akan menjalankan ujian POS lagi. Baik, teknik permainan, cara-cara macam mana kita melaksanakan teknik permainan ini, iaitu membahagi murid kepada 3 kumpulan. Seterusnya, ketua kumpulan akan mengetuai ahli kumpulan untuk melihat simpulan bahasa dalam perkataan yang akan disediakan oleh guru. Selepas itu, ketua kumpulan boleh melakonkan atau melukis kata kunci bagi simpulan bahasa tersebut tanpa bersuara. Yang terakhir, ahli kumpulan menjawab secara spontan simpulan bahasa yang dilakukan atau dilukis oleh ketua kumpulan mereka. Ahli kumpulan yang lain akan mengulangi teknik tersebut. Akan mengulangi teknik tersebut sehingga semua ahli kumpulan terlibat. Baik, yang ini adalah ujian pra dan ujian pasca atau ujian pos yang dijalankan bagi tahun 2 dan tahun 3. Ujian pra dan ujian pasca untuk tahun 2 adalah begini. Keputusan mereka adalah begini. Pada mulanya, murid pertama mendapat 70 markah. Maka selepas ujian pasca, beliau mendapat 80 markah, iaitu mendapat peningkatan. Kita dapat melihat peningkatan di sini. Baik, yang ini ujian pra dan ujian pasca untuk tahun 3 juga ada menunjukkan peningkatan.
Yang paling menunjuk ialah murid ini. Baik, yang ini adalah graf. Graf untuk keputusan berdasarkan simpulan pasal tahun 2. Ini untuk tahun 2. Ada menunjukkan peningkatan. Semua murid ada menunjukkan peningkatan. Baik, yang ini adalah keputusan ujian pos, ujian pra dan ujian pos simpulan pasal untuk tahun 3. Juga ada menunjukkan peningkatan yang ketara. Baik, refleksi untuk proses pengajaran dan pembelajaran secara keseluruhan. Kami dapati melalui teknik permainan, kami dapati ada menunjukkan peningkatan dalam prestasi murid serta perubahan sikap murid ke arah yang positif. Dan kami juga dapati pemikiran murid-murid juga lebih kreatif, kritis dan aktif. Dan cadangan untuk kajian seterusnya ialah dijalankan, kami cadangkan kajian tindakan ini dapat dijalankan di sekolah-sekolah di kawasan bandar dan kawasan pedalaman untuk memperolehi dapatan kajian yang lebih tepat dan boleh disignifikan. Selain itu, kami juga sarankan pembelajaran kooperatif yang lain seperti Kahoot, Workwork, BlueCat, Quizy dan juga secara Google Classroom. Baik, sekian saja pembenangan kami pada kali ini. Sekian, terima kasih.